Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, dengan izin Allah dan karunia-Nya serta dengan segala kekuatan dan kesabaran, ketaatan dan patuh apa jua keputusan dan arahan waliul amr, pemimpin-pemimpin kita, sama ada pemerintah maupun ulama, kita dapat mengharungi musibah dan wabak COVID-19 yang melanda dengan segala cobaan dan kesusahan ini. Kerana kita yakin semua itu adalah ujian Allah yang membawa kebaikan, membawa hikmah dan pengajaran, dan akan menjadikan kita lebih baik dan lebih kuat insya-Allah ta'ala. Mungkin di antara hikmah dan pengajaran serta kebaikan di sebalik ujian dalam keadaan yang kita alami sekarang ini adalah kebiasaan-kebiasaan baru, new norms atau norma-norma baru yang lain dari sebelum ini. Kebiasaan yang lebih baik dan lebih bermanfaat. Contohnya adalah kebiasaan lebih menjaga dan memperhatikan kebersihan. Hikmah musibah wabak COVID-19 ini akhirnya mengajarkan kita untuk memperhatikan nilai-nilai kebersihan dan kesucian. Nilai-nilai Islam yang termaktub dalam Al-Quran dan As-Sunnah akhirnya kita amalkan. Al-Quran telah banyak menyebut kepentingan kebersihan dan kesucian. Seperti dalam firman Allah, sesungguhnya Allah itu cinta kepada orang-orang yang bersih, menyukai kebersihan. Dan dalam beberapa hadis Nabi Muhammad SAW bersabda, At-tahuru syatrul iman. Kebersihan itu adalah sebahagian daripada iman. Bahkan apa yang kita amalkan sehari-hari yang telah menjadi kewajiban kita, yaitu solat 5 waktu sehari semalam, juga mengajarkan pentingnya kebersihan. Mengambil wudhu yang betul menjadi syarat sahnya solat, dan ia satu amalan untuk kebersihan. Mengamalkan adab-adab dan etika ketika bersin dan menguap, memakai mask atau penutup mulut dan hidung ketika keluar rumah, atau di saat kita berada dalam keramaian orang, atau di saat diperlukan. Amalan-amalan ini, di samping ia baik untuk kesehatan diri dan orang lain, sebenarnya dalam Islam pun telah ada etika-etika dan adab-adab seperti ini yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Tirmidzi serta Imam Abu Dawud, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam idza atasa ghatta wajhahu biyadihi atau bithawbihi wa ghadda biha sautah. Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika bersin, beliau akan tutup wajahnya dengan tangannya atau dengan pakaiannya, dan akan perlahankan suaranya. Di saat musim pandemik COVID-19 ini, untuk sementara kita tidak dibenarkan solat berjamaah di masjid, tiada solat Jumaat, tiada solat tarawih di surau di masjid, tiada solat Idul Fitri di masjid, tiada balik kampung, tiada kunjung mengunjungi seperti kebiasaan kita pada tahun-tahun sebelum ini. Kita semua tentu sudah tahu dan sudah maklum berkaitan kewajiban menjaga agama, nyawa, akal, nasab atau keturunan, dan juga menjaga harta atau yang biasa dikenali sebagai maqasid syariah, tujuan-tujuan syariat Allah atau tujuan-tujuan Allah dalam hukum hakam yang diturunkannya, yaitu menjaga 5 perkara ini. Dari sini kita faham
Tiada salahnya menangguhkan ibadah-ibadah seperti yang saya sebut tadi untuk sementara waktu. Sambil kita utamakan nyawa, kita masih lagi melaksanakan kewajiban ibadah meskipun dengan cara yang berbeza. Asalkan agama tetap dijaga dan syiar Islam tetap dilaksana. Namun, ternyata jika direnungkan, alhamdulillah, ada banyak hikmah di sebalik apa yang berlaku. Ternyata kita diingatkan bahawa ibadat dan adat itu dua perkara yang berbeza. Solat tarawih misalnya, kita akhirnya faham bahawa solat tarawih boleh dibuat di rumah, sama ada sendiri-sendiri maupun berjemaah dengan keluarga. Ia ibadat sunat seperti ibadat-ibadat sunat yang lainnya. Bahkan tidak sepatutnya kita lupakan sunat-sunat rawatib yang lainnya ataupun solat witir yang sebenarnya lebih utama dari solat tarawih itu sendiri. Dan kalau diikutkan sejarahnya, Nabi Muhammad SAW sendiri tidak melaksanakan solat tarawih berjemaah di masjid kecuali 3 atau 4 kali sahaja, 4 malam sahaja. Selepas itu, beliau tinggalkan dan beliau solat sendiri di rumahnya. Kerana takutkan sahabat-sahabatnya akan menganggap solat tarawih itu wajib. Seperti yang disebut dalam hadis sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Kita juga sedar bahawa balik kampung, pakaian baharu, kunjung mengunjungi, rumah terbuka dan lain-lain lagi. Meskipun ianya amat baik dan bermanfaat, tetapi ia adalah setakat adat dan budaya atau kebiasaan sahaja. Bukannya ibadat yang perlu dibuat dan tidak boleh ditinggalkan. Dan jika ternyata Allah SWT belum mengizinkan kerana dalam situasi dan keadaan yang tidak sesuai seperti musim wabak pandemik COVID-19 ini, maka tidak akan timbul kerisauan jika kita tidak dapat melakukannya. Kerana ia hanya sekadar adat atau kebiasaan saja. Malahan, situasi ini hanya sementara dan akan kembali seperti sedia kala pada masa terdekat insya-Allah ta'ala. Kita juga diajar dari ujian ini pentingnya menjaga hubungan dengan keluarga dan memberikan perhatian yang lebih kepada mereka. Kita diberi peluang untuk memberikan keutamaan, priority kepada keluarga. Kesempatan bersama mereka sepanjang perintah kawalan pergerakan ini amat banyak. Ini peluang dan kesempatan untuk kita. Dalam sebuah hadis, Nabi Muhammad SAW bersabda, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kata Nabi, sebaik-baik kalian adalah yang paling baik kepada keluarganya, dan aku, kata Nabi, sebaik-baik kalian untuk keluargaku. Sebagai ketua keluarga, sebagai ayah, sebagai suami, kita perlu menjadi pemimpin yang baik, yang mengajarkan kebaikan, memimpin dalam kebaikan. Dalam masa kawalan gerakan seperti sekarang ini, ketika masjid, surau ditutup, solat jemaah, solat tarawih ditiadakan dan ditangguhkan untuk sementara waktu, maka masing-masing diuji kemampuan agamanya dan kepimimpinannya sebagai imam atau ketua untuk keluarganya di rumah. Menjadi imam solat berjemaah 5 waktu sehari semalam, menjadi imam solat tarawih, menjadi imam solat Aidil Fitri, dan lain-lain dalam mengajarkan dan usaha untuk memberikan pendidikan kepada keluarganya. Mari kita berusaha untuk menjadi manusia terbaik bagi keluarga kita masing-masing. Ini sedikit hikmah dan pengajaran yang dapat kita ambil dari situasi dan keadaan Ramadan yang kita jalani seperti sekarang ini. Semoga Allah menjaga iman kita, melindungi kita dari segala wabak penyakit, dan memudahkan serta meridai segala amalan kita. Amin.